Baik. Pada muka surat yang ke-122, orang yang solat disebutkan oleh penulis Hafizahullah, uh, orang yang solat disunnahkan untuk membaca bacaan tasyahud yang berbeza, berbeza-beza. Baik. Kita perlu faham tasyahud adalah rukun di dalam mazhab kita. Maksudnya kita kena bah, baca. Tak baca maksudnya tak sah, tak sah solat kita. Maksudnya dalam tasyahud akhir. Rukun adalah dengan membaca ta, tasyahud. Jadi yang sunnahnya di sini apa dia membeza-beza, memvariasikan. Maksudnya di sini apa dia selain daripada apa yang kita selalu baca, at tahiyyatul ataupun at tahiyyatul mubarakatul salawatul tayyibatul itu yang selalu kita kita baca. Dalam riwayat-riwayat yang lain ataupun dalam hadis-hadis yang lain ada orang kata apa, lafaz tasyahud yang sedikit berbeza. Dan kesemuanya itu adalah bersumberkan daripada hadis yang sahih Jadi penulis nak kata Kalau boleh Kita pun sama juga memvariasikan bacaan Tashahud kita Maksudnya apa? Mungkin Yang kita selalu baca tu Kalau tuan-tuan boleh tengok tu Yang nombor dua Betul tak tuan-tuan? Kelepasan At-tahiyyatul mubarakatul salawatul tayyibatulillah Ini yang biasa kita baca Jadi kalau untuk kita mengamalkan sunnah-sunnah yang lain ataupun kita katakan memvariasikan bacaan kita maka kita boleh hafal bacaan-bacaan yang lain. Sebagai contoh yang ada di, di atas sekali. Sebab itu penulis menunjukkan ataupun dia menyebutkan menulis di sini sesekali membaca bacaan yang ini dan sesekali membaca bacaan yang lain. Di antara bacaan tasyahud yang terdapat dalam hadis adalah sebagai berikut. Ini adalah riwayat kalau tak silap saya adalah riwayat Abdullah bin Mas'ud At-tahiyyatu wa salawatu wa salawatu wa tayyibatu salamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa Salamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Ashadu an ilaha illallah wa anna Muhammadin rasulullah. Dan dinamakan tashahud itu kenapa tuan-tuan? Kerana di dalamnya terkandung syahadatain. Sebab itu disebut dengan tashah, tashahud. Maka di dalam kita bertashahud itu kita akan Ashadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah maka ini adalah beberapa riwayat yang disebutkan oleh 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 para sahabat tentang cara ber, bertasyahud dan kalau kita buka dalam kitab-kitab fiqh tuan-tuan bacaan tasyahud ni dia datang bukannya Nabi sallallahu alaihi kan? eh, wasallam nabi aja tapi sebelum tu sebelum adanya bacaan tasyahud ini ada hadis yang saya boleh bacakan iaitu hadis yang uh, yang diriwayatkan oleh Abdullah bin Mas'ud dia menyebutkan kunna naqulu qabla an yufradu alaina tashahud ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dia sebutkan apa? Sebelum adanya lafaz tashahud yang Nabi ajar ni, uh, Abdullah bin Mas'ud dia kata apa? Kami bertashahud dengan dengan menyebutkan assalamu ala Allah qabla ibadi assalamu ala Jibril, assalamu ala Mikail, assalamu ala fulan. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, la taqulu assalamu ala Allah. So bila adanya wahyu menceritakan tentang bacaan tasyahud yang betul maka nabi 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 memberitahu kepada para sahabat kalau tak para sahabat dia tak tahu bacaan tasyahud yang yang disyariatkan sebab itu ibn mas'ud dia sebutkan dia sebutkan apa dia kata kami bila bila tasyahud apa yang kami baca dia kata assalamu ala assalamu ala Allah uh, salam ke atas Allah qabla ibadi kemudian assalamu ala jibril salam ke atas jibril so ini adalah hadis Aa, apa ni hadis yang diriwayatkan oleh al-Imam al-Bukhari dan juga Muslim maksudnya hadis ini adalah hadis yang sahih jadi apabila dah datangnya orang kata apa wahyu berdasarkan hadis ini bila Nabi sallallahu alaihi wasallam ajar dan kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan walakin qulu tapi sebutlah at-tahiyatulillah ha macam uh, yang riwayat yang pertama yang kita kita bacakan ini so itu adalah sedikit tentang bagaimana lebih kurang sejarah bacaan tasyah, tasyahud itu. Maksudnya sebelum adanya bacaan tasyahud yang Nabi ajarkan, seperti mana yang kita sebutkan tadi, para sahabat, Assalamu ala Allah qabla ibadi, Assalamu ala Jibril, Assalamu ala Mikail. So ini yang disebutkan oleh oleh para para sahabat. Kemudian datang yang hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ajarkan bacaan tasyahud yang orang kata apa? Yang seperti mana yang ada ataupun yang kita baca sekarang sekarang ini. Maka itu adalah versi yang pertama. Boleh saja kalau tuan-tuan nak baca, At-tahiyyatulillah wa salatu wa tayyibatu salamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Versi yang ini boleh. Ataupun boleh juga, seperti mana yang kita selalu hafal, daripada kecil kita dibesarkan dengan bacaan yang sebegini. At-tahiyyatul mubarakatuh salawatut tayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasul Muhammadan rasulullah So ini juga adalah yang yang diriwayatkan Kalau ikutkan di sini kalau saya buat sedikit uh, Apa ni sedikit semakan Ianya adalah riwayat daripada Ibn, Ibn Abbas Dan uh, yang, uh, yang, yang, yang di awal tadi adalah riwayat Abdullah ibin ibn, ibn Mas'ud. Maksudnya para sahabat berbeza-beza dalam meriwayatkan bacaan tasyahud ni. Tetapi kesemua bacaan itu adalah bacaan yang sah, sahih. Ataupun ada juga bacaan yang lain. Kalau boleh tuan-tuan dan puan-puan tengok pada muka surat yang ke-123. Ini adalah bacaan yang ketiga ataupun riwayat yang lain. Boleh juga untuk tuan-tuan baca dengan At-tahiyyatu tayyibatu salawatu lillahi salamu alaika ayyuhan nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamualaikum wa ala salihin, an la ilaha illallah wa anna Muhammadun rasulullah dan ini juga adalah daripada hadis yang hadis yang sahih iaitu daripada riwayat riwayat muslim jadi sebab itu di akhir perenggan itu penulis dia kata jadi disunahkan untuk membacanya dengan bacaan yang berbeza-beza sesekali dengan yang ini dan sesekali dengan yang lah dengan yang lain sebagaimana kaedah yang berlaku dalam sunnah-sunnah yang memiliki beberapa bacaan yang berbeza-beza. Sama macam tadi. Kalau sebelum ni kita tengok ada bacaan-bacaan lain yang Nabi SAW bacakan ketika rukuk misalnya. Maka kita boleh untuk kita menukar daripada selalunya kita baca Subhana Rabbiyal Azim. Mungkin kita boleh tukar Subuhun Qudusun Warabbul Malaikatu Warruh. Ataupun dengan menggabungkan kesemua sekali. Ha, itu yang kadang-kadang jadi ada setengah-setengah Imam tu rukuk dia lama sikit, lain sikit daripada bukan lain. Maksudnya dia lama sikit. Ada kadang-kadang imam tu rukuknya pun ringkas ataupun rukuk dia tu hanya mungkin dia membaca apa yang orang kata apa yang biasa. Subhanarabbiyal azimi wa bihamdi. Subhanarabbiyal azimi wa bihamdi. Subhanarabbiyal -azimi, azimi wa bihamdi. Ataupun subhanarabbiyal azim pun ada. Ataupun mungkin dia baca subhanallah saja. Boleh jadi juga. So, kesemuanya itu orang kata apa ianya tidak membatalkan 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 solat. Baik. Seterusnya tuan-tuan, kalau kita boleh lihat uh, apa ni? Uh, daripada a uh, perbahasan yang seterusnya pada poin E tersebut disebutkan di sini disunnahkan duduk pada tasyahud akhir dengan cara tawarruk. iaitu meletakkan kedua a ha, ni baca kena kena betul-betul sikit tuan-tuan. Meletakkan kedua punggung. Ha Ah. Ha. Tak itulah tasyahudnya. Maksudnya mereka membaca dengan bacaan yang itu sebelum adanya tasyahud yang Nabi SAW ajarkan. Kemudian bila turunnya wahyu, bila ada bacaan yang spesifik, maka itulah yang diriwayatkan oleh para sahabat dan para sahabat tak baca dah yang tu. Ha, dia akan terus baca yang seperti mana yang diriwayat yang baru. Sebab kita kena faham Uh, satunya apabila berada pada zaman Nabi SAW ini kita kena tahu itu adalah sebenarnya adalah fatrah dakwah tempoh Nabi SAW masih berdakwah dan wahyu akan turun dan sebagainya uh, dan mungkin ada perkara-perkara yang dinasahkan ataupun yang kita katakan yang yang telah telah dihapuskan uh, mungkin datang hukum yang baru maka semua itu berlaku dalam tempoh 23 tahun dakwah Da'uha Nabi sallallahu alaihi wasallam. So apabila selepas Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat dan agama ini telah sempurna Nabi sallallahu alaihi wasallam sampaikan ajarkan dan sebagainya, maka tidak ada lagi per perubahan. So itu yang dimaksudkan sebab banyak sahaja perkara-perkara yang berlaku. Kalau kalau tuan-tuan mungkin kalau tuan-tuan belajar fiqh Tuan-tuan uh, akan lihat bagaimana para sahabat ketika dalam solat Dia orang bercakap sama-sama mereka Sebab masa itu belum turun lagi apa ni wahyu nak mengatakan tak boleh bercakap-cakap ketika ketika solat kan ada orang bercakap so kita kena faham itu adalah fatrah wahyu masih lagi wahyu itu sedang sedang turun dalam tempoh 23 tahun Nabi sallallahu alaihi wasallam berdakwah maka kita tak adalah kita tak boleh nak kata para sahabat buat sesuatu benda yang telah dilarang ke tak sebab dia dalam proses belajar macam kita belajar di sekolah kita buat kita belajar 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 mungkin ada cikgu tegur kita maka kita pun perbetulkan balik So itu yang kita perlu faham dari sudut fatrah ataupun tempoh dakwah Nabi SAW. So bila dah cukup 23 tahun selepas wafatnya Nabi kita Nabi Muhammad SAW maka Nabi SAW telah sempurnakan segala ajaran apa yang Allah Subhanahu Wa Taala suruh Nabi kita sampaikan Nabi telah sampaikan. Sebab itu antara yang uh, masyhur disebutkan antara ayat-ayat yang terakhir yang diturunkan uh, wahyu yang terakhir diturunkan adalah uh, surah uh, daripada ayat al-Quran al-yawma akmaltu lakum dinakum hari ini kata Allah Subhanahu wa taala aku telah sempurnakan dinakum agama kamu cukup solatnya begini dah dah tahu dah semua cara hajinya begini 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 cara zakatnya begini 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 hanya dari sudut perkara-perkara cabang sahaja Mungkin Yang mana yang sebab, kalau kita belajar dalam usul fiqh Ayat Al-Quran dan juga ayat hadis ni Dia ada yang muhkam Dan dia juga ada yang kita katakan Ayat dia itu uh, Memerlukan Ianya terdedah kepada Kita katakan dia terdedah kepada Pandangan-pandangan yang lain Contoh Yang muhkam Tentang solat wajib Tak ada siapa khilaf benda ni uh, Apa lagi Tentang hukum-hukum hudud tak ada siapa khilaf tentang perkara, perkara ini. Cumanya hanya yang kalau kita lihat perbahasan fik ini banyak kepada perkara-perkara cabang yang mana ianya tidak orang kata apa tidak mengganggu gugat keaslian agama itu sendiri. Kan sama ada angkat tangan, tak angkat tangan, kunut tak kunut itu semua adalah yang kita sebutkan sebagai permasalahan khilaf yang mana dibincangkan oleh para ulama yang mana dalil-dalil tersebut terdedah kepada interpretasi ulama itu sendiri macam mana dia melihat ayat-ayat tersebut baik itu sedikitlah tuan-tuan so Sunnahnya adalah untuk kita memvariasikan boleh saja kita cuba mungkin tuan-tuan nak hafal ayat yang ataupun nak hafal versi yang pertama daripada Abdullah bin Mas'ud ni silakan ataupun kita hanya nak membaca versi daripada riwayat Ibn Abbas ini saja tak ada masalah tuan-tuan kita boleh kita boleh buat tetapi Benda yang antara yang selalu saya sebutkan Buat peringatan saya dan juga tuan-tuan Puan-puan yang dengar Kita belajar sunnah ni Sebab kita nak buat kita nak buat Bukan bila kita belajar sunnah ni kita kata Tak apalah sunnah je pun ha. Kalau kita kata, masih mengatakan sebegitu Maksudnya sebenarnya kita tak belajar sunnah Bila kita belajar sunnah maksudnya Kita nak buat benda tu, at least sekali Aku pernah baca riwayat ni ha. Ini juga adalah apa yang diajarkan oleh Nabi SAW So Uh, benda tu perlu kita letakkan dalam dalam pemikiran kita bila kita belajar kita belajar sunnah bukan bila kita faham sunnah itu dari sudut buat dapat pahala tak buat tak ada tak ada masalah tak dapat tak dapat dosa pun ha, bukanlah bukanlah yang kita fikirkan sebegitu tapi kalau dalam bab hukum jelah kalau ulama usul dia fikir begitulah tapi untuk pengamalan kita apa-apa yang sunnah yang sabit yang sahih daripada Nabi SAW boleh saja untuk kita untuk kita lakukan. Baik. Okey, kita kembali kepada perbahasan yang seterusnya. Disebutkan tadi satu muka uh, surat 123 ini disunahkan duduk pada tasyahud akhir dengan cara tawarruk. So ini adalah uh, kebiasaan yang selalu di, dilakukan oleh para imam ataupun kalau tuan-tuan sendiri pun solat iaitu dengan meletakkan papan punggung itu ke, ke lantai. So itu adalah duduk tawarruk. Dalam solat yang tiga rakaat dan empat Empat rakaat. Kerana apa saya sebut di sini? Sebab ada pandangan yang mengatakan kalau solat yang dua rakaat, duduknya seperti mana tashahud awal saja. Sebagai contoh, solat-solat sunat. Yang dua rakaat. Tapi ada je para ulama' dia kata tak ada masalah. Yang dua pun tak ada masalah. Disebabkan ianya adalah pada posisi yang terakhir. Maka boleh saja untuk duduk dalam uh, posisi tawarruk. Ataupun, kalau yang kita sebutkan uh, ketika tasyahud awal tu disebut sebagai if iftirash. Yang mana papan punggung kita ni tak jatuh ke lantai, betul tak? Kita masih lagi, uh, uh, ini papan punggung kita itu berada di atas kaki, kaki kiri kita. Baik. Maksudnya, uh, ini kalam penulis, dalam solat yang tiga rakaat atau empat rakaat pada saat tasyahud akhir disunahkan duduk di atas, di atas orang kata apa, uh, punggungnya itu. Dan duduk di atas pangkal peha yang sebelah kiri. Tawaruk ini memiliki beberapa cara maka disunahkan untuk melakukannya dengan cara yang berbeza-beza, berbeza-beza secara ber bergantian. Di antara caranya adalah ini adalah yang disebutkan menghamparkan kaki kiri dan mengeluarkannya dari sisi sebelah kanan serta menegakkan kaki kanan dan meletakkan uh, papan punggung di atas tanah. Cara ini diriwayatkan oleh Al-Bukhari. -Al Baik, uh, ini seperti mana yang kita kita selalu buat jelah yang kita amalkan menghamparkan kedua kaki dan mengeluarkannya ke sisi sebelah kanan serta meletakkan papan punggung di atas tanah. Cara ini diriwayatkan oleh Abu Daud, Ibn Hibban dan Al-Bayhaqi. Cumanya tuan-tuan, saya cuba untuk melihat uh, keadaan uh, yang disebutkan pada poin yang kedua ini. Uh, Cuma, saya tak jumpa lagi dari sudut bagaimana praktisnya. Nanti mungkin kalau ada saya jumpa nanti saya akan saya akan tunjukkan pada tuan-tuan dan juga puan-puan pada mungkin pada sesi yang pada sesi yang akan datang. Ha. Uh. Baik. Dan juga disebutkan di sini di akhir, uh, terakhir bagi perbahasan ini uh, perlu diketahui bahawa yang benar tawaruk ini tidak dilakukan pada setiap tasyahud akhir akan tetapi hanya dilakukan pada tasyahud akhir dalam solat yang tiga rakaat atau empat rakaat saja bukan pada solat yang yang dua rakaat. Seperti saya sebutkan ini juga menjadi perselisihan ataupun khilaf di kalangan para para ulama sama ada rakaat kedua boleh ataupun tidak duduk tawaruk tetapi ala kulli hal kedua-duanya boleh untuk di dilakukan. So maksudnya kalau tuan-tuan nak nak buat uh, uh, pada rakaat kedua tu kalau tu sembahyang sunat sebagai contoh tidak tak uh, mungkin nak nak duduk yang terakhir tu dengan duduk iftirash tak ada masalah. Tuan-tuan nak duduk dengan duduk tawaruk pun tak ada tak ada masalah. Baik. Seterusnya tuan-tuan